akan datang di slot mega drama drama adaptasi daripada novel Jangan Ganggu Jodohku karya Umi Zazima. Drama ini akan bersiaran pada setiap hari Isnin hingga Kamis jam 10 malam. Pelakon utama dalam Jangan Ganggu Jodohku adalah Syazabe dan Yusuf Bahrain dan turut dibantu oleh Amirul Afendi, Norwin, Iman Salina Saibi, Sabia Sati, Ku Farida, Sherry Ibrahim, Hasno Rahmat dan ramai lagi. Sinopsis, Jangan Ganggu Jodohku Aliza tak pernah suka pada mana-mana lelaki walaupun tak putus-putus orang datang meminang. Jauh di dalam sudut hatinya, dia juga seperti gadis-gadis lain. Ada keinginan untuk punya pasangan dan berumah tangga. Namun, setiap kali hal kahwin disebut, emosinya akan berkecamuk dan jatuh sakit. Penyakitnya pula amatlah aneh. Dan entah macam mana, Aliza boleh jatuh cinta sakan pada Imran dan berkobar-kobar hendak berkahwin dengan lelaki pujaannya itu. Berbagai cara dia cuba untuk memikat Imran supaya memberi perhatian kepadanya. Walaupun penyakitnya aneh, semakin menjadi-jadi setiap kali dia cuba mendekati Imran. Sayang sekali cinta Aliza dipandang sepi. Malah Imran membalas dengan hinaan dan herdikan. Imran menuduh penyakit Aliza tak masuk akal dan Aliza sekadar berpura-pura untuk mengambil kesempatan terhadap keluarganya. Aliza dikatakan penyakit mental. Tak sedar diri sungguh perempuan kampung tu berani nak tengke ai. Rumah dia tak ada cermin ke nak cermin diri sendiri? Imran, sombong, berlagak, bajet bagus, poyo dan ego. Gelarannya yang sinonim dengan Imran. Mentang-mentanglah tunangnya orang bandar, lawa dah pandai pula tu. Namun siapa yang sangka wanita yang disayangi yang pergi meninggalkan dia ketika dia ditimpa musibah. Dan siapa sangka hatinya terbuka untuk mengahwini Aliza. Tetapi Aliza tiba-tiba tidak mahu berkahwin dengan pujaan hatinya itu. Aku tak nak kahwin dengan Dr. Imran dia tak segak, badan busuk, senyum macam baduk, gatal, miang. Aliza tak sudah-sudah Imran yang sudah berubah menjadi lelaki baik itu dikutuk dan dimaki Aliza. Jalan-jalan orang sudah lama angkat kaki. Namun, Imran tetap bersabar. Penyakit Aliza mesti dirawat. Itu tekad Imran apa sebenarnya penyakit aneh yang dialami oleh Aliza sehingga dia seolah-olah disumpah tidak boleh berkahwin setelah mengharungi pelbagai halangan percayakah Imran menikahi dan mengubati Aliza so korang jangan lupa tonton disertakan berserta review ok mula-mula ingat jangan ganggu jodohku ini fokusnya terhadap genre cinta rupa-rupanya fokus utama cerita ini adalah tentang Aliza yang aneh sikapnya. Dia seolah-olah bertukar menjadi orang yang berbeza jika ada yang berbicara tentang jodoh atau kahwin. Aliza ni juga selalu sakit sampai terpaksa kerap ambil cuti. Tetapi disebabkan Aliza ni pandai ambil hati pelanggan, bosnya Puan Syahida masih menerima Aliza sebagai pekerja. Selain itu, Puan Syahidah itu berhasrat untuk menjadikan Aliza sebagai adik ipar adiknya. Tetapi malangnya Dr. Imran sudah bertunang. Kembali kepada kisah Aliza. Sebenarnya masalah Aliza sudah bermula sejak kecil lagi. Namun keluarganya tidak mengesyaki apa-apa. Mereka menganggap Aliza suka bercakap seorang diri kerana suka berlakon. Aliza juga tinggal dalam bilik yang tiada seorang pun adik beradiknya ingin tinggal. Aliza juga selalu berbual dengan kawannya Abu. Abu selalu mengingatkan Aliza supaya tidak mendekati mana-mana lelaki. Aliza menolak semua pinangan kerana risau Abu akan meninggalkannya. Dia juga akan sakit teruk jika ada yang datang meminang. Di dalam kalangan adik-beradik Aliza juga, hanya dia seorang saja yang sering sakit. Ada sebabnya kenapa Aliza yang terpilih dan bukan abang dan kakaknya. Hal yang sama juga terjadi kepada Dr. Imran. Dia juga terpilih dan sikapnya menjadi semakin berubah dan sering bertengkar dengan Puan Syahida selepas satu peristiwa di hospital yang paling kesian adalah kepada Aliza kerana dia tidak mampu melarikan diri dari apa yang dihadapi dan keluarganya juga tidak merasakan Aliza perlu menerima rawatan pada mulanya. Apabila keluarga Aliza semakin rapat dengan Puan Syahida, dia diperkenalkan dengan Ustaz Hadari yang membantu untuk merawat Aliza. So, daripada novel ini yang Mia baca, membagi 9 per 10 bintang kepada novel ini. So, jangan lupa tonton.